Your favorite part, banning. Five seconds. Fuck, I'm not you. That gonna... Your pick. Try not to embarrass yourself. Hello? I play this hero again? Hello? Your pick. Hello? Hello? What the fuck, Pash? Hello? Pash? Kita nak ah lawan. Teka. PM me. You PM me right now, dude. No. Go meet someone. Weh, Haris, pergi meet babi. Oh, Terry pergi meet lah. Rick Sanchez. Oh, Haris tak ada dalam ni. Fuck. Your pick. Take your time. Oh, shit. Main apa ni? Offline lah. 10 seconds to go. Offline eh. 5 seconds. Okay, apa lah. Your pick. No pressure. So, commit ni. Ah, commit lah. Fuck my life. Self known. Kau je lah sembilan keluar dunia. Betul lah, hey, ya bimbang lebih tu. Kau nama siapa kau? Gamers United. Kau dah dalam ni tu. Invite please my friend. Kau ni dah dalam ni ke? What the fuck this guy? Tak Aris ni tu. Tak ada tu. Kau dah list apa tu? Labi yang budak. Cuba dia ada ni babi. Siapa admin dalam tu? Tak ada lah, dia tak ada. Instant invite lah. Babi bodoh. Bagi dia masuk. Your pick. Try not to embarrass yourself. Bagi lah. You fucking piece of shit. Shit to the payu man. Shit. 10 seconds to go. 5 seconds. Oh, so it's literary support, alright. Hello. Yo, retard. Oh, sini ke? Mana? Tahu, tak nampak jauh sangat ke bawah. Rick Sanchez. Rick Sanchez meet tu. Okay, no. Rick Sanchez kid. Oh boy. You guys wanna see who guys? Who? Guys? Who? Is that roaming cop? Who? You guys wanna see who? You guys wanna see piece of shit? Ah, tak sempat. Aduh, lupa. Babi betul-betul last minute bodoh keluar. Ini semua Discord style tu. Is that who gonna deceive someone or no? Has fortified its structures. Ajak. Face forward. Yeah, ma. Dah nuk tu nuk je lah. Fuck you. A path foreseen. You piece of shit, pal. Give me a lot. Give me sesuatu tak nak. Thank you, please. Wait, Jack. Kami perlu position 4 lah. Destroy. Mana boleh destroy tu? Boleh destroy?
Tell you. My path on spools. That get can attack. It shall be. Oh my god. I'm so in love with the set though. Cantik saya. Ni pokok ni. Inexorable. It's almost time for everybody to die. Yes. I think I'm still lean. I go. Yeah, should we creep dia pakai bear dia? Ada bear. Ni bear. Kat bear dia dulu atas ni tu. Bear dia atas tu pun sini lah. Dia lagi pandai dia. Kena steal wave. Go go go, snap the room. Go go go. It begins. Tak payah, tak payah, tak payah ambil ni. Time catches all, time is money. So it's 2-1-2 million. Yes. So I go KS with us here, no? Wait, 300 bodoh macam kill orang ni. Rose Oblivion. Yeah, aku dapat. Yeah. Yeah. What? Hello? Boy, kau tengah tengok pun kami je. Tak, aku tengah lawan dia tapi dia damage tinggi kan. Aku dah makan tango tak lepas kan. Angkat, bunuh lagi. My path on spools. Sekejap, aku pergi depan ni. Time to fight. Time is the cruelest cut. Tak berapa? Okey, bunuh dia. Feel my mace. Oh. I go. Right. That's cool. RNG please. No RNG for you. Boleh tunggu dulu. Ya, aku dah tunggu. Face forward. Thank you, sir. Very much appreciated, my friend. Face your doom. No. Tunggu dulu. Yes. Last for you. Pirun dia tu. The march of time. Ayah nak bagi tahu. The prize is mine. Dia mau babi. Ingat noob sangat. A path for C. Oh, dia ni babi. Fit bear. Thanks, man. Two free bear. My path on spools. Dia ingat dia lawan legend. Kenapa lah, shit? Damn. Time flows. Oh. Sakit bodoh. Sakit bodoh 94 tu damage dia. Jangan bagi dia attack tu. Be. Slow guys. Bagi bang tu increase. Okey, tunggu aja. I'm solo. Steal your face. My path on spools. Eh, kena hook bear tu. Jajap, jangan kacau, kacau bear tu. Road to oblivion. Hey. Your top tower is under attack. You're allowed to start flying now. The fuck is this guy doing? Your time. Be, sir. Target. Ada banking best and boleh jadi hero tu. Gang bear tu. Tengok dia takut. Bila bear dia tadi dia takut tu. Kill that motherfucker bear. Captain Machine? Okay, saya. Sakit. Boleh tolong yang rasa again, dude. Bodoh damage dia berapa? Yes. Tak balance. Pusing. It shall be.
Guys, send location. A path for C. Send location of you. Right, sniper ready. I'm gonna hook this kid. Alright, we go right now. The march of time. Let's check. Behind me, behind. Inexorable. Dia jerit sial. Apa jerit? Macam mana kau boleh win lane dengan dia? Oh, kau range ni. Time flows. Wait, gang this bear do 300 for life. Bunuh hero ni dapat 100 lebih je kot. Dia dah pakai roll. Dia dah angkat dia. Oh my god. CP tu. Time flows. Tu bottom. Face forward. Dia runtok lah. Okay, bodoh. Ilu lagi, what the fuck, man. Right, I'm gonna help you, my friend. Okay, I'm dead. Lawan, sebelum kau mati, lawan. Nope. Tak ada apa. Your desolation and the world. A path for C. Who's that? Nice. Nice. Betul lawan je tu. Apa budak ni nak? Habis pokok saya tebang. Aku ada TV terasi. Kalau korang nak, ni bye bye. Saya pergi sama. The march of time. Aku tak payah nak attack bear tu. Bear dah level 5 lari. Dia ada 2-3. Yes. Stop it, cop. The march of time. Tom di below saya mati. Itu budak mati. Primal shard. Cop going good. No. My path on spools. Lemon heart. Dumbass. A path foreseen. Mana dia punya ni? Dark portents ahead. Trian ni pergi mana? I'm under attack. Oh tu. Panjang umur. Tapi dia tak buat sini. Hello Rubik. Fuck off. Inexorable. That's what I wanna hurt. It must be. Go there. One guy missing at mid. Face forward. We blah blah blah. Kok nampak? Kok ke sini kau? Play di Nairo no. Loncat. Di sini. Ada di belakang. Oh, okay. Kok pergi bot. Tu good luck bot. Bot noodle. Bot. Noodle sial. Bot noodle. Bot Langkawi. Fate takes you. Oh, tiga. Weh, bagi tango kat ni weh. Dah, aku ada ni lah. Dia ada ROH. Yes. ROH. Wow. Angkat dia weh, angkat dia. ROH lah. Aku tolong ni. Wow. Teralu bro. 4 orang bro. Road to oblivion. I lost. Let's go. Your bottom tower is under attack. Let's watch and see what happens. I go.
It shall be. Wait for sniper, guys. They work. The tower is ni. Tu dia tower si tu tu. Face forward, I'm here. Lemang. Wei, aku ada chrono tu. Yep. Go. Tunggu next. Go. Dah lewat eh. The march of time. Yes. Jadi kau. Kalau kau nak chrono saya pergi dulu tadi. Time is the cruelest cut. It was not meant. Wei, kau kuat ke mau? Back now. Road to oblivion. Let's go top, I'm coming. Help him? No? A path for sea. Come at me. You're dead. Oh, fuck. No, right. Then I'll go back. To my lane. Ada top. Boy, okay. Jangan kena root doh. The march of time. Mesti je kok dia bosan aku main. Come lah, dah sawa lah. Time flows. Weh, bagi lane push, boleh hook dia ke tower. Dark portents ahead. Kenapa kok dia? My path unspools. Beri try. Kalau dia face forward. Hello, cop. Come here, come closer. Get over me. The march of time. Eh, cop tadi datang dekat tu. Null and void. Kenapa saya menang lane di sini? Inexorable. Dark portents ahead. Oh, there he is. Hi, cop. Okay. Ini ada tepi pokok. Mak lah, Jairu ni. Oh. Road to oblivion. My foresight sharpens. Ah, bagi pula roket ini. Your end comes. Time's up. Ah, kok ngising? The fuck? Dire structures have been fortified. Kok jadi? Dia lagi dekat tau. Coming. Yes. Good kill. Badan kun anjing. KS. KS. Nice KS right there. Tak, saya kalau tak mati dalam. Kau dapat banyak lagi duit, tapi SP dia tu kan. SP dia lagi banyak. Haah. Sakit. Okay, pergi tanda pun. It shall be. Dan aku ada 13 magic stick. Face forward. Let's go depan tu. Go. Dia laju lah. Kalau dia gedung MS. Kalau kena hero tu tak. Go. Ash go. Hey. He is Bling. Hi. Richard. My path unspools. Ui. Tak boleh. Nice one. Ah, I'm dead.
Alright, bottom kalau ada chrono beta, aku DP. Come on, I think that's good. Ah, dia dapat nak 900 gold untuk kill aku. Okay. My path on school. Ah, go go. Oh, dia ada ward lah. Ani? Ya. You got juke, sir. Dia dah. Dia dah IT dia. Siapa tak ada? Lari ni, Okay, no vision. Time flows. Alright, bottom ready. Okay. Where's the creep? Lama. Tolong. Lama Elisha Tommy. Nice. Dah start, dah start. Dia dah ada bling lah. Orang ni kat ni pun? Ni? Fuck. Ni no need shine, Top pesta lah. Siapa di bottom ni tu? Please? Don't have. Tadi TP tu. Radiant structures have been modified. Oh, anyway. Jack, they coming for you. I'm coming boot. Trying to run as fast as I can. Come boot, man. Sampan tu, bukan boot sampan. Tak ada. So I think we might need Jack. He might need to let. No need. Just fight. Then. Watch out. Yes. Kopi dah tahu tu. Kopi. Dia dah di. Hey, serious man, he's so fast. It shall be. Your middle tower is under siege. Attack. Where is he? Time is money. Inexorable. Kita boleh ke mana? Dia dah tahu. Dia ada DD tu. I guess I can heal too. Saya ni bukan serang ke? The march of time. Heal tower mid. Dire structures have been fortified. Nice. Your time runs out. The enemy's bottom tower has been destroyed. Your top tower is being attacked. Go. It shall be. Take heal, guys. Ready. The prize is mine. Guys, so much speed. What the fuck, cheers. Yeah. Focus, funny. Your time runs out. Fuck you, piece of shit. Tower top. Guys, watch me. I heal tower bottom. Shit. Road to oblivion. Okay. I go. Sial datang ni attack babi tu. It must be. Kau buat ham tu. Kau ada chrono boleh yes. Smoke. Come. Smoke. Ada mana? Jom. 10 second. Fuck. Sakit. What the fuck. Face forward. Good sih. Alright, ikut my arrow, guys. Or we go kill bottom, guys. Go boot.
Your middle tower is under attack. Yes. Nak krono ke tak ya? Tak payah. Oh my god. Wow. What was that? Oh, ini tuh hero. Ini kata-kata tuh. Nice direction, right? Killing tuh. Road to oblivion. Krono dia lagi. Boleh. Sling tower top. Attack. Diorang buat apa kat jungle tu? Nampak apa? Ya lawan. Diorang hero lawan tu. Right guys. Ya, tempat saya diorang TP. Aku balik leman. Ya, TP ni kan. Semua je, bu, tapi salah. Ha, ha. Cukup panjang. Tower? What? Nice, tu sentry. So much vision. Double the two side. Time is the cruelest enemy. Tepi aku nak hook, beri laluan, beri laluan. Allah. Beri laluan, beri pukul. Ya, kau nak angkat tadi. Angkat ni, angkat ni. Letak atas tu, letak atas tu. Hook. The march of time. Alright, kita stay sini. Didi? Didi water? Kita exploit dia punya. Man, nak Didi? Tak. Ya. Aku ambil ya. Pergi, man. Yes. Ya, ambil. Next time aku. Pergi kat sini, warded tau. Tak payah pergi. Pergi sini. Baru ada ni yang. Yes, Ruby. It shall be. Baik, boy. Someone is talking you. Dark portents ahead. Salamene smiles upon me. Aku bottom sikit. Kau dah hati lah. Gyro gatau lah, aku rasa diorang tak nak lawan. Tak nak lawan tu. Lagi setelah hitam. Weh, dapat sis. Kami mid. Nice. Aku main 3 pun aku rasa diri sini. Right, keep pushing, I'm gonna put sentry ni. Dyer has modified instructions. Fuck, dude. Go, Someone akan datang guys. Someone akan datang. Fuck you, man. Fuck this guy. Nah, nice. I don't need your mana, dude. I have some mana. Healing kau tahu. Time flows. Someone akan TP shrine. Aku beli TP. Boy. The enemy's top tower. Man, I hate you guys. Farm jungle, orang farm jungle.
Tak boleh hear. Nak TP bottom ah? Boleh? Ada region? Nah, region. Spam. Road to Oblivion. Copy. Siapa orang ni? Force is formed. Alright, let's go fight. Chrono in 10, guys. Force is formed. Kena balik. Tak apa. Wee, angkat dulu. That's free mining. Panjang top. Hey, kena top. Wee, kena bodoh. Lol, didn't see that coming, guys. Wait. Nice, nice. Oh, very nice right there. Force is for. Wait. A path for C. I go. Flag, flag. What's that? Dark portents ahead. Lul. Siapa yang you tu? Benny batik. Wait. Wow, perfect execution, my friend. This is easy. Smooth. Shit. Bottom sikit. Yes. Bagi dia orang kena defense sikit. Nice shoot, brother. Nice shoot. Comes for that, I guess. Time flows. Oh shit, and vision. Inexorable. What the fuck? Face forward. Hello team. Hello. Wah, apa benda ni? Siapa daripada tadi? Awas sangat. Nice speed di. Back, can you open that window? Foreseen is forearmed. Should I? Why? Should I? Bro. Oh, tak sempat nak turun lah. Sambil hidup. Suti kat Shrine, aku nak Shrine, tu orang datang. Yeah. Stop that. Reveal idea. Face forward. It's mine, man. Stay away, you fuck. Road to Oblivion. In. Push. Dark portents ahead. Can you stop staying away, you fuck? Hello? I need my push pop. Face your doom. Dude, pop. Just get it, please. Fuck. Inexorable. Alright, we need to stick right now. Play a bit, shine it. Ada chrono ada. Jom. Mari kita bersama. Reus. It shall be. Right guys, let's see this. Oh shit.
Nothing happened. Wow. Bahaya tu kalau dapat dia nanti ter open world. You guys need to see this. Holy shit. See? Maki, push up, okay, there's a free kill right there. There's a free kill right there. My back on spoons. Guys, guys, watch and learn, guys. Come, come, follow me. The enemy's bottom barracks has been destroyed. Your vision, here. Here's some vision for you. Time is the coolest cut. Fly. Hello, team. Road to oblivion. Okay, I'm still come back. Bro, deny. Come back? Dominating. Quadruple homicide. I still got it! I think this is all because of our... I see who's... Okay, our void die first, guys. Then we know... the reason right there. Bapi, aku tengah pukul tower. Sial, korang pergi lawan. Aku join lah. Kenapa tak krono? Tak ada krono tadi? Lie. Eh, descends a lie. Check, check, please. Ini ada sniper. Highest level and highest skill. I think this sniper play just press R. Go. Put an arrow something. Let yourself use food. Lol, the jungle. What? Yes. Not gonna die. I'm here. Time is money. Shadows. What? Oh, legit! Dark portals are here. Right. My team, throwing. That's it. Oh, Gairo mati ka. Face forward. Go, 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 eh. Clean them up. Oh, no, you got clean. No skill. That's a free money. Strike this. Wee, scope, dude. Masa kau tu weak sangat tu? The march of time. Weh, tengok weh, dia buat item untuk diri dia. Dia dah macam mampus lah, bear aku malas lah buat ready. That's the spirit I need. I go. Okay. Oh, fast this! Lul! Dude, are you okay, dude? Oi! Go, coming with the sentry. No, me. It shall be. Double
Okay, push, push, stop, push, stop. Sniper jangan seronok sangat. Wait, push, stop, please, my friend. Dah tak ada BKB, buat kuat. My control improves. Hey, where your friend? My path unspools. The enemy's middle tower has fallen. Dean, hello? Oh, you're not blocking. That's why, look at S. SKS there. Yes, perfect execution, my friend. Grio. Grande kuliah, aku tanya kacau. Grande kuliah, aku tahu. Korang nak tengok something ah? Something yang unthinkable. Apa? So that. Yang kena dengar cakap bini ni tak payah nak ising lah. Bini suruh mandi tu. Yang kena marah dengan bini ni dah boleh senyap. Buat. Tak payah buat cakap. Jangan mute lah. Get right, kid. Bini greater than all, guys. Remember that, my friend. Shadow tu terus main DPS bodoh. Ya, kau tengok profile dia. Siapa tengah main CS? What the hell? Koyak ni. Currently in-game, CS. It's like I'm done with Dota, guys. The enemy's top barracks has fallen. You have Let's go. Good try. Here, see you got injured for that. Guys, guys, go inside, go inside. Grono rotate. Guys, post stuff me out, please, my friend. Road to oblivion. Triple homicide. Inexorable. Okay. Let that go around. Ready to go. Okay guys, I think I need to go mandi now. Hey, mandi malam-malam ni tu. Tak mandi tu, tadi siang air tak ada. Tupak duk saban. Air kena catu tu. Tupak ada pedalaman lagi dekat Sabah. Ciao, thanks for the game. Okay, bye guys. Thank you.